Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera Baiklah, pada hari ini saya akan membentangkan Tajuk kajian tindakan saya Iaitu meningkatkan kemahiran melakar graf elips dan hyperbola Dengan menggunakan teknik tambah panjang pendek CFV Tolak depan belakang CVF Dalam kalangan 11 orang pelajar 6BS1 di KTDM. Kajian ini telah dijalankan oleh saya sendiri iaitu Cikgu Muhammad Afiq bin Anwar dan juga Encik Muhammad Zaki bin Haji Mat Saleh. Baiklah, mungkin kamu semua tertanya-tanya apakah itu tambah panjang pendek CFV, tolak depan belakang CVF. Sebelum itu kita tengok dulu apakah refleksi amalan PDPC yang telah saya lakukan sebelum ini dan juga tinjauan awal yang saya laksanakan dalam mengetahui apakah masalah sebenar yang mendasari pelajar-pelajar saya. Baiklah, yang pertama, pelajar menyatakan mereka gagal membezakan antara graf elips menegak dan juga elips melintang dan juga hiperbola menegak dan hiperbola melintang. Okey, kalau kita tengok di sini, ini adalah dua contoh graf elips dan hiperbola dan juga pecahannya iaitu elips melintang dan elips menegak. Hiperbola melintang dan hiperbola menegak. Kadang-kadang pelajar terkeliru yang mana satukah elips menegak dan elips melintang dan juga apakah formulanya. Yang kedua, pelajar menyatakan bahawa mereka berasa keliru dan formula yang diberikan kurang membantu mereka menyebabkan mereka tidak tahu apa yang seharusnya mereka lakukan. Oleh itu, saya melaksanakan tinjauan awal saya iaitu tiga perkara. Yang pertama adalah pemerhatian dan senarai semak. Okey, berdasarkan hasil kerja pelajar di papan putih saya mendapati mereka memang keliru dan tidak tahu yang mana satu adalah graf elips menegak dan graf elips melintang, hiperbola menegak dan hiperbola melintang. Oleh itu, saya melaksanakan satu senarai semak berdasarkan hasil kerja mereka. Yang kedua, saya melakukan tinjauan awal dengan melakukan soal jawab antara saya dan pelajar secara tidak langsung dan yang ketiga adalah melalui ujian pra dan di sini saya lampirkan tinjauan awal ujian pra sekiranya kita perhatikan di sini majoriti pelajar mendapat markah di bawah 50% dan hanya 3 orang sahaja yang berjaya mendapat markah 50% dan ke atas dan kalau kita perhatikan 8 daripada 11 orang pelajar mendapat markah kurang daripada 50%. Dan kalau kita perhatikan, senarai semak yang saya jalankan hanya pelajar dapat menentukan pusat graf sahaja dengan betul dan setebihnya pelajar gagal melakar graf yang sepatutnya. Mereka gagal menggunakan nilai panjang pendek X dan Y serta gagal mencari bucu graf. Dan seterusnya, se semestinya mereka gagal melakar graf dengan sempurna. Okey, baiklah. Sekarang kita pergi kepada objektif kajian, fokus kajian dan juga kumpulan sasaran saya. Pertama sekali, kita tengok kepada objektif umum saya di mana objektif umum saya adalah untuk meningkatkan kemahiran pelajar dalam mengenal pasti jenis graf dan melakar graf elips dan hyperbola dengan menggunakan teknik tambah panjang pendek CFV tolak depan belakang CVF dalam kalangan 11 orang pelajar 6BS1 di KTEDM. Manakala objektif khusus saya pula terbahagi kepada dua. Yang pertama, 100% pelajar dapat mengenal pasti jenis graf sama ada elips menegak atau melintang ataupun graf hiperbola menegak dan hiperbola melintang dengan menggunakan teknik yang saya perkenalkan iaitu tambah panjang pendek CFV tolak depan belakang CVF. Objektif khusus yang kedua adalah 100% daripada 11 orang pelajar 6BS1 dapat melakar graf elips dan hiperbola serta pecahannya iaitu menegak dan melintang dengan sempurna dengan menggunakan teknik tambah panjang pendek CFV tolak depan belakang CVF. Seterusnya kita tengok fokus kajian saya. Apakah tujuan utama saya melaksanakan kajian ini? Iaitu yang pertama, saya ingin kemampuan pelajar untuk mengenal pasti sama ada graf elips menegak ataupun graf elips melintang. Dan juga hyperbola menegak, hyperbola melintang. Dan juga yang kedua, mereka seharusnya selepas dapat mengenal pasti pecahan graf, mereka semestinya mampu untuk melakar graf dengan sempurna. Dan kumpulan sasaran saya adalah 11 orang pelajar 6 BS1 di KTEDM yang terdiri daripada 3 orang pelajar lelaki dan 8 orang pelajar perempuan. Seterusnya kita bergerak pula. Mungkin ramai yang tertanya-tanya, apakah itu tambah panjang pendek CFV tolak depan belakang CVF? Apakah itu? Kita tengok bahagian yang pertama, tambah panjang pendek CFV. Baiklah, Sebagai contoh, pelajar diberikan satu persamaan iaitu sketch the graph of x minus 3 whole square over 25 plus y square over 16 equals to 1. Dan mereka tak tahu apa kita nak mula. Baiklah, apa yang saya minta pelajar, mereka seharusnya membina jadual dahulu dan tulis tambah panjang pendek. Tambah panjang pendek. Jadi tambah tu apa? Tambah itu mewakili elips. Panjang Okey, apa itu panjang? Okey, kalau kita tengok persamaan di sini, 25 dan juga 16. Antara 25 dengan 16, yang manakah lebih panjang? Semestinya 25, kan? Kalau 25 lebih panjang dan 25 itu berada di bawah X. X, 25. Tapi kita cakap kat pelajar, jangan tulis 25. Mereka seharusnya tulis 5, iaitu punca kuasa 25. Seterusnya, 16 pendekkan 16 kalau berbanding dengan 25 y 16 pendek tapi jangan tulis 16 punca kuasa 16 adalah 4 nah sekarang kita tahu x lebih panjang daripada y dan x adalah paksi melintang ini adalah contoh graf elips melintang okey dan kita tengok ada kata kunci cfv di belakang apakah itu cfv c merujuk kepada center dan kita bergerak ke tepi F merujuk kepada fokus dan di hujung adalah V merujuk kepada vertex. Center, fokus and vertex. C, F, V. Kita tengok contoh yang kedua kalau kita tak dapat nampak lagi. Contoh yang kedua, sketch the graph of x square over 4 plus y plus 2 whole square over 9 equals to 1. Nah, sekarang kita perhatikan x dengan 4, y 9 kita buat jadual kita dahulu. Tambah panjang pendek, tambah merujuk kepada elips. Panjang antara 9 dan 4, yang mana lebih panjang? Sudah semestinya pelajar akan berkata 9. Tapi jangan tulis Y sama dengan 9. Kita perlu tulis Y sama dengan punca kuasa 9, 3. Dan X sama dengan, jangan tulis 4, punca kuasa 4, X sama dengan 2. Antara Y dan X, Y lebih panjang. So, bila Y lebih panjang, itu merujuk kepada elips menegak. Dan apa itu CFV kata kunci? Center akan bermula di tengah-tengah. Kita menuju kepada fokus dan di akhir sekali kita akan melihat vertex di penghujungnya. Okey, itu adalah intervensi tambah panjang pendek CFV. Sekarang kita lihat pula tolak depan belakang CVF. Kita ambil contoh sketch the graph of x minus 1 square over 4 minus y square minus, equals to 1. Dan di sini kita minta pelajar buat jadual ada tolak di situ. Jadi kata kunci tolak adalah tolak depan belakang. Tolak merujuk kepada hiperbola di depan. Kalau kita bandingkan antara x dan y yang mana berada di depan. Yang berada di depan sudah semestinya x. Jadi kita tulis x sama dengan jangan tulis 4. Tulis 2 punca kuasa empat. Dan di belakang, cikgu, Y di belakang tak ada? Apa perlu saya tulis? Ingat, bila kita tidak ada penyebut, itu adalah over one. So, y equals to one. Dan di sini, kata kunci kita di depan. Okey, kita tengok di depan kita adalah x. Jadi, x kita pecahkan kepada macam tu, kita terbelah kepada dua. Maka, jadilah bentuk hiperbola melintang. Dan apa itu CVF? Seperti biasa, C merujuk kepada center. Center akan berada di tengah-tengah dan kita akan ada vertex dahulu barulah fokus berada di dalam lengkungan. Kita tengok contoh kedua. Saya rasa mungkin semua sudah mahir. Y plus 2 whole square over 9 minus X square over 4 equals to 1. Yang mana berada di depan? Okey, sebab ada tolak itu adalah hyperbola dan berada di depan adalah Y. Jangan tulis 9 Y equals to 3 dan X equals to 2. Y berada di depan, kita akan pecahkan Y kepada atas dan bawah. Maka kita akan dapat hiperbola menegak. Dan kata kunci CVF akan merujuk kepada center, vertex dan fokus di dalam lengkungan. Dan inilah pada akhir nanti pelajar seharusnya mampu melukis graf secantik ini dengan adanya asimptot, adanya kotak-kotak dan juga label refleksi kajian serta analisis ujian pasca. Dan ini adalah ujian pasca yang telah saya jalankan iaitu ujian pasca pertama dan ujian pasca kedua. Dan kita dapat lihat peningkatan yang ketara daripada ujian pra kepada ujian pasca satu dan ujian pasca dua. Di mana kalau kita tengok pada ujian pasca dua, kebanyakan pelajar dapat mencapai markah 90% dan ke atas. Kenapa saya jalankan ujian pasca sebanyak dua kali? Kerana saya ingin menentusahkan intervensi sayalah yang menyebabkan peningkatan markah pelajar dan bukannya adalah sebab-sebab faktor luar. Dan kita tengok kepada rumusan dan cadangan seterusnya. Apa yang saya dapat rumuskan? Yang pertama, kalau kita tengok purata markah pelajar meningkat daripada 7.27% pada ujian pra- meningkat kepada 87.73% pada ujian pasca 1 dan kepada 97.27% pada pasca 2. Berdasarkan perbualan saya tidak langsung bersama pelajar, mereka menyatakan bahawa penggunaan teknik ini sangat berkesan dan senang untuk mereka fahami dan berjaya mengelakkan diri mereka daripada terkeliru. So, pelajar dah kurang keliru kerana kita sudah ada kata kunci tambah panjang pendek CFV tolak depan belakang CVF. Dan senarai cemak juga menunjukkan peningkatan terhadap kemampuan pelajar dalam melakar graf elips dan hiperbola. Cadangan saya seterusnya. Secara keseluruhan, objektif kajian tercapai dan sebagai cadangan untuk kajian seterusnya, Pengkaji boleh meneroka untuk memperkenalkan teknik baru untuk melakar graf parabola. Kerana kita tahu dalam semester 2 untuk melakar parabola kita ada parabola terbuka ke atas, terbuka ke bawah, terbuka ke kiri, terbuka ke kanan. Baiklah di sini saya lampirkan beberapa gambar yang telah saya ambil semasa intervensi saya jalankan bersama pelajar. Okay, saya jalankan intervensi bersama pelajar, mereka bekerja secara berkumpulan, mereka mempersembahkan hasil mereka di hadapan dan mereka menggunakan teknik tambah panjang pendek CFV, tolak depan belakang CVF. Untuk mendapat kefahaman yang lebih mendalam, saya lampirkan satu video untuk tontonan semua. Sekian saja persembahan daripada saya. Saya berharap perkongsian kajian tindakan yang telah saya jalankan dapat sedikit sebanyak memberi impak kepada cikgu-cikgu dan juga pelajar di luar sana. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.